Sepanjang tahun melawat Melaka 2019, usaha mempromosi produk-produk pelancongan terus giat dilaksana termasuk oleh peserta-peserta konvoi motosikal berkuasa besar. Jelajah utara oleh Fast Bikers Club melibatkan 70 peserta terdiri daripada Malaysia, Indonesia, Brunei dan Singapura dalam tempoh 4 hari antara platform dalam menarik lebih ramai kehadiran pelancong ke Melaka. Objektif utama adalah untuk mempromosikan produk-produk pelancongan seluruh di seluruh negeri di bahagian utara Malaysia dan juga kita memberi peluang kepada diorang ni para peserta untuk merasai apa saja yang ada di sini. Jadi kita nak bagi diorang tahu datang lagi Malaysia, banyak lokasi-lokasi menarik yang ada dekat Malaysia. Konvoi dilepaskan Datuk Bandar Petaling Jaya, Datuk Muhammad Sayuti Abu Bakar di Dewan Sivik Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Serampang Dua Mata turut mempromosikan produk pelancongan Petaling Jaya sebagai bandar kosmopolitan. Inilah kesempatan yang kita gunakan untuk memaklumkan dan war-warkan kepada mereka tempat-tempat yang mereka boleh berkunjung walaupun bukan pada hari ini tetapi mungkin apabila mereka datang semula ke Malaysia, terutamanya ke negeri Selangor ini, mereka boleh datang dan menjelajah tempat-tempat yang kita maklumkan kepada mereka. Muzium Coklat Kota Damansara, Hutan Pendidikan Bukit Gasing dan Muzium Petaling Jaya antara lokasi menarik di Petaling Jaya, Selangor.